الرحيم الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين dengan nama Allah yang tidak memberi memudarat akan sesuatu dan di bumi dan yang di langit selagi bersama dengan namanya Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, ingin memaklumkan bahawa terdapat 6 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 26 Julai 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 8,600 kes, 96.7% daripada jumlah keseluruhan kes. Kadar kesembuhan ialah 96.66% di Malaysia, antara tertinggi di dunia, dan kes masih dirawat hanya 173 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatan yang berkesan, KKM meletakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysiaku. Sehingga 26 Julai 2020, pada pukul 12:30 hari, terdapat 13 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,897 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 173 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Ingin dimaklumkan, daripada 13 kes baru yang dilaporkan, 3 kes adalah dari kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan seorang warga negara Malaysia dan 2 bukan warga negara yang dibenarkan masuk ke Malaysia. 3 kes import tersebut adalah dari negara Pakistan, 1 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Kazakhstan, 1 kes wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, dan Indonesia, 1 kes di Kelantan. Daripada 10 kes penularan di dalam negara, 1 kes adalah di kalangan bukan warga negara, manakala 9 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia. Kes jangkitan dalam negara di kalangan bukan warga negara ialah 1 kes adalah seperti berikut. Johor, 1 kes daripada kluster Bukit Tiram. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia ialah 9 kes pula adalah seperti berikut. Johor, 6 kes daripada kluster Bukit Tiram. Pahang, 1 kes daripada saringan pra-prosuda. Sabah, 1 kes daripada saringan kontak rapat kepada kes ke-8,662. Sarawak, 1 kes daripada kluster Sentosa. Sehingga kini, terdapat 2 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 1 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 1 lagi kes kematian berkaitan COVID-19. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 124 kes, 1.39% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-124, kes ke-8,743 merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 63 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi, kencing manis dan hypercholesterolemia. Beliau mempunyai gejala demam dan batuk pada 3 Julai 2020 serta mendapat rawatan pada 9 Julai 2020. Beliau dirujuk ke Hospital Umum Sarawak pada hari yang sama untuk rawatan lanjut.
Ujian COVID-19 didapati positif. Keadaan beliau didapati merosot dan kemudiannya semakin tenat. Beliau disahkan meninggal dunia pada 26 Julai 2020 jam 12.04 pagi. KKM mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau. Pasti ramai yang terujuk untuk menyambut Hari Raya Aidiladha di kampung halaman bersama keluarga tersayang. Namun, masyarakat dinasihatkan supaya sentiasa peka dan mengikuti prosedur operasi standar SOP yang disediakan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia ketika melaksanakan ibadah korban dalam Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Sama-sama kita raikan perayaan kali ini dengan penuh kesederhanaan dan terus mengamalkan penjarakan sosial dalam memerangi wabak COVID-19. Nasihat berkaitan COVID-19. 1. Elakkan 3S atau 3C. Sesak, sempit dan sembang dekat. 2. Amalkan 3W. Wash, wear and warn. 3. Terus patuh kepada SOP. 4. Muat turun aplikasi My Sejahtera untuk membantu usaha kerajaan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 di Malaysia. Dalam usaha mengekalkan kejayaan ini, Kementerian Kesihatan Malaysia telah memperkenalkan WhatsApp chatbot bagi memastikan rakyat Malaysia mendapat maklumat yang tepat. Seterusnya, dapat membantu kerajaan dalam menguruskan penularan wabak COVID-19. Melalui aplikasi WhatsApp chatbot ini, pengguna tidak perlu menunggu talian untuk mendapatkan jawapan. Ayo, jadikan aplikasi WhatsApp chatbot ini sebagai sebahagian daripada sumber rujukan anda hari ini. Hanya scan QR code. Peningkatan kes COVID-19 dalam negara dan kemunculan kluster baharu sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan amat membimbangkan. Ini jelas menunjukkan bahawa masih terdapat ancaman wabak COVID-19 dalam negara dan rakyat Malaysia diminta agar tidak leka dan mengambil mudah berkenaan keselamatan mereka serta ahli keluarga. Ayuh Malaysia, terus amalkan budaya norma baharu seperti memakai pelitup muka dengan betul dan mengamalkan menjarakan sosial dengan berdisiplin. Pastikan anda tidak meletakkan pelitup muka di bahagian dagu kerana tindakan itu boleh menyebabkan mulut dan hidung terkena jangkitan bakteria, virus dan kuman. Anda perlu membuka pelitup muka sepenuhnya ketika makan, minum dan melakukan aktiviti yang berkaitan di bahagian muka. Bersama-sama kita terus memerangi wabak COVID-19. Beras menunjukkan kes baru setakat 26 Julai 2020 pada pukul 12.30 hari. Pergerakan purata 7 hari ialah 16.86 menurun. Pergerakan purata 14 hari ialah 12.79 menurun. Pergerakan purata 21 hari ialah 11.14 menaik. Graf menunjukkan kes baru COVID-19 nilai minimum dengan keberangkalian 90% ialah negatif 15.79 menurun. Graf menunjukkan sisihan piawai bersyarat ialah 2.56. Sisihan piawai tidak bersyarat ialah 2.61. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.